Apa yang bilang? Kita watch. Apa yang? Apa yang? Kuih manggil. Apa watch? Kuih manggil. Kuih manggil. Kuih manggil. Kuih manggil. Sini eh, kita punya lah kan. Mesti belakang eh. Dekat dia masuk. Garangnya bang buat review. Okay, okay, jumpa makan. Okay. Mana dia wedding tu? Satu stesen tu, satu stesen. Ambil gambar. Okay.
Bagi dia satu. Janganlah. Dia jangan bagi nanti aku kampung datang. Sate kambing boleh try satu. Sate sedap. Okey. Kita duit dah. Okey, macam mana saya? Kita duit lah. Dah tak ada dia, tanya dia. Okay, Sebatang di Guangzhou. Sate kambing. Ya, berapa cucuk? 12.